Oh tak mau juga dia pergi potong hidung dia nak bagi mancung. Sekarang hidung dia tak boleh kena spotlight. Asal kena spotlight cahaya hidung. Dia. Tak boleh kena cahaya matahari. Bila kena cahaya matahari macam lilin kena bakar. Dok turun ke bawah dia angkat balik. Kalau dulu, kalau dulu hang pakai hidung yang original, okeylah. Senang lah Tapi saya kamu memandang mandai kulit yang Allah Ta'ala bagi kepada kita sesuai dengan diri kita dia tahulah pasal dia buat Allah tahulah apa bentuk yang sesuai untuk kita kulit kita warna putih ke warna sawah matang ke warna ceklat ke elok untuk kita oh tak puas hati tak puas hati dia ambil whitening cream dia pakai sekarang kulit dia jadi nipis ruang roma dia sudah ditutup dan sekarang ni duk mengelupas duk kena pakai krim 24 jam kalau tidak mengelupas nak pergi ke susah nak semayang susah nak tidur malam susah nak kahwin pun susah sekarang sebab apa? kulit dah jadi kot lain kalaulah dulu hitam hitam pun hitamlah janji hati putih sekarang dah jadi susah hati sebab siapa jadi susah hati? sebab kamu memandai-mandai buat berapa banyak dunia sekarang dah jadi rosak dan terbalik tuan-tuan rosak dan terbaliknya sistem alam bila kita memandai-mandai mengubah sistem alam itu Allah Ta'ala sebut siang adalah tempat untuk mencari rezeki malam adalah tempat untuk berdiam di dalam rumah bila manusia ubah sistem itu siang malam bekerja apa jadi kepada keadaan masyarakat apa jadi keadaan anak isteri apa jadi kepada gejala sosial bila malam lebih cerah lebih hidup daripada siang jadilah macam hari ini memandai-mandai di dalam sistem yang telah Allah Ta'ala aturkan kepada kita sungai itu dah elok dah tiba-tiba kita ubah pula sistem pengsaliran dia apa jadi kepada ekosistem alam laut itu dah elok dah manusia tak puas hati dengan laut manusia tambak laut, tambak laut, tambak laut sekarang jadi apa kepada benda yang ditambak sesuatu yang kita mengubah ciptaan Tuhan maka ianya akan dipanggil sebagai tuqaddimu bila tuqaddimu namanya memandai-mandai maka bila memandai-mandai tadi hukumnya adalah haram setiap perkataan yang adalah la taqrabu zina jangan kamu hampir kepada zina la taqrabu salata wa antum sukara jangan kamu menghampiri solat dalam keadaan kamu mabuk setiap sesuatu perkataan yang adalah la tubtilu sadaqatikum la tarfa'u aswatakum maknanya la itu kalau kita perbuat hukumnya adalah berdosa jangan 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 kita buat juga hukumnya adalah berdosa la tufsidu fil ard jangan buat rosak atas muka bumi buat juga rosak atas muka bumi ha, berdosa lah dan kesan daripada apa yang kita buat tadi bukan balik kepada Tuhan kesan kita lawan Tuhan bukan balik kepada Tuhan kesan kita lawan Tuhan dia akan balik kepada manusia dia akan datang balik kemusnahan kepada kita yang ni yang yang kita kena ingat sesuatu yang kita mencabar Allah Sesuatu yang kita mendahului Rasul maka kita akan datang keburukan tu pada kita balik. Walaupun kita nampak kerja kita makin kemas, oh kita nampak kerja kita tu nampak macam sofistikated. Kita nampak macam kita ni cukup berilmu lah, pandai nak rangka satu sistem yang konon-kononnya lebih baik. Sebenarnya tuan-tuan sistem itulah yang akan merosakkan kita. Sekarang manusia terlalu banyak sistem. Itu punya sistem, ini punya sistem, ini punya ismi, ini punya isma, ini golongan isma, ini yani golongan ismi, ini golongan plural, ini global, liberal, ini demokrasi, ini, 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 ini. Akhirnya rosak. Rosak. Dan kita lebih malang lagi pula kita kata bahawa tak dapat tidak kita terpaksa buat ustaz. Tak dapat tidak kita terpaksa buat. Itu yang kita nampak hari ini macam-macam benda berlaku. Macam-macam benda berlaku. Tidak ada jalan lain dah Ustaz terpaksa kita buat. Umpamanya dalam bidang demokrasi. Adakah dalam Islam tu sistem demokrasi? Adakah wujud? Nabi Muhammad pernah tak buat demokrasi? Pilihan raya berparlimen. Tak kira siapa boleh jadi pemerintah. Asalkan ramai orang pangkah, dia jadi pemimpin kalau dia tak betul pun kalau ramai pangkah dia jadi pemimpin itu ada di dalam agama kita tapi kita kata kita dah tak ada jalan lain saat kita terpaksa amalkan juga Iyakah tidak ada jalan lain kalau tidak ada jalan lain nampak sangat Islam ni Islam ni belum habis lagi kalau kita kata tak ada jalan lain usah saya, yang ni yang kita ada nampak sangat Islam ni tak sempurna lagi tak komplit lagi Sedangkan bukankah Allah Ta'ala dah sebut ada Al-yawma akmal tulakum dinakum Wa akmal tu'alaikum ni'mati Hari ini agama kamu sempurna dah Semua dah komplit Tak ada satu benda pun yang tidak ada jawapan di dalam agama Tidak ada satu perkara pun yang tidak boleh diselesaikan dalam Islam Ini yang Allah Ta'ala sebut Bila kita amalkan sistem itu Maka jadilah macam sekarang Yang ditangkah lain Yang dibuat kerja lain yang dipangkah lain, yang dibuatnya lain. Akhirnya kita tak puas hati. Dan bila kita tak puas hati, masyarakat, negara tidak akan menjadi sebuah negara yang diredhai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu baliklah kepada Islam. Sistem yang sangat yang sangat sempurna. Sistem yang sangat baik. Maka bagaimana kita nak balik kepada Islam? Jawapan dia cukup senang. Apa yang kita nak buat? kita akan tanya dulu apa yang kita nak buat kita tanya dulu rujuk dulu dalam Quran ada sebut benda ni dalam hadis ada sebut benda ini adakah Rasulullah sebut adakah Islam membenarkan adakah Islam melarang kalau kita buat benda ini tuan-tuan insya-Allah selesai masalah kita insya-Allah kita tidak akan memandai-mandai di dalam apa-apa urusan yang berkaitan dengan agama urusan yang berkaitan dengan dunia ikut suka kamu lah kamu nak cipta kereta nak cipta helikopter itu urusan dunia silakan buat nak buat baju nak buat kain nak buat bangunan silakan apa benda yang urusan dengan dunia silakan nak buat kasut nak buat baju nak buat kain nak buat kipas angin nak buat aircon silakan tetapi urusan agama serahkan kepada Allah serahkan kepada Nabi Muhammad hukum hakam dia telah pun tertetap telah termaktub dan hukum hakamnya takkan berubah sampai kiamat peraturannya takkan berubah sampai hari kiamat peraturan dunia boleh berubah dulu IC lembek la IC kerah tak apa dulu orang bawa surat saja kat pengenalan dia. lepas tu dia pakai kat pengenalan hak nipih ada dua cok jari kiri kanan dia lacak jari di belakang gambar di depan lepas ni apa pula wallahu ala. dia boleh berubah dulu nak pergi luar negara kena cop pompang pompang baru boleh pergi luar negara lah pi ambil pasport pi scan jari keluar muka jalan dia boleh berubah dulu nak pi Mekah naik kapal lah tak mai dah la, kapal lambat naik kapal terbang tu pulang yang tu tak berubah silakan kita nak jadi apa pun silakan dulu tuan-tuan kuliah maghrib duduk di bawah lah kuliah maghrib duduk atas kerusi silakan akan datang kuliah maghrib atas mimbar tak ada siapa larang atas mimbar pun tak seronok lagi ustaz no, atas lampu no. ustaz duduk di atas lampu nuh. kita tengok ustaz ni lenguh tengkok Lantaklah. lah yang itu peraturan terpulang Tuan-tuan nak tukar kapek lah kapek warna hijau. Tunggu lagi tiga tahun buruk tukar kapek warna biru pula. Tak apa, tukar pilih Tak jadi masalah, janji kiblatnya menghadap ke sini. Jangan kiblat menghadap sana. Jangan kiblat menghadap ke belakang, yang tu tak mau. Jangan memandai-mandai. Yang ni yang kita kena jaga. Peraturan beragama itu. Bila kita ambil peraturan beragama, jangan kamu melebihi Allah dan Rasul. Wattakullah dan bertakwalah kamu pada Allah. Apa makna takwa? Taatlah kamu kepada Allah. Junjunglah perintah Allah dan jauhilah larangan Allah. Innallaha samiun alim. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, Allah Taala sebut di sini Tuan-tuan balik rumah, buka ayat Quran. Buka kalau rajin, tuan-tuan buka ayat-ayat macam ini. Inna Allah hasami'un alim. Inna Allah hasami'un basir Sesungguhnya Allah maha mendengar Allah maha mengetahui Tuan-tuan jumpa ada Inna Allah alimun sami' un. Ada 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 ayat tuan-tuan baca dalam Quran Inna Allah alimun sami' un. Tak ada yang tentu ada inna Allah sami'un alim inna Allah sami'un basid kenapa Allah kata sesungguhnya Allah maha mendengar lagi maha mengetahui Allah maha mendengar lagi maha mengetahui apa maksud? Allah maha mendengar Allah maha mengetahui itu semua orang faham tetapi simbolik daripada ayat ini Manusia ni kalau nak bagi dia nak bagi dia hidayah, nak dapat hidayah, nak bagi dia sesuatu ilmu, dia mesti mendengar. Bila dia mendengar baru dia tahu. Kalau kita tak pernah bagi dia mendengar, macam mana dia nak tahu? Macam mana nak mendengar? Nak mendengar macam-macam jalan, dengar ceramah boleh, dengar radio boleh, dengar CD boleh. Yang pentingnya pendengaran. Satu. Yang kedua, kenapa mendengar? Kenapa mendengar? Sebab mendengar lebih lama disimpan daripada benda-benda lain. Benda yang kita dengar, kita simpan dalam otak kita, kita simpan dalam peti, peti memori kita lebih lama daripada benda lain. Benda yang kita dengar. Cuba tuan-tuan makan. Tuan-tuan makan nasi malam tadi makan nasi beriani gam Johor makan nasi sekarang pukul 7.50 tuan-tuan rasa lagi tak nasi rasa lagi tak nasi yang kita makan malam tadi tak rasa mana kita rasa tak tengah hari tadi tengah hari semalam kita makan nasi daging masak kurma Bagaimana daging masak ke rumah tu terasa lagi tak? Lah. Tak terasa lah. Dia makan-makan, duduk dalam perut tak ada lah. Perut, perut proses jadi darah, perut proses jadi ayam, perut proses jadi peluh, jadi najis, jadi zat habis lah. Tetapi apa yang tuan-tuan dengar, 30 tahun dulu sampai sekarang tuan-tuan masih ingat. Tuan-tuan belajar 30 tahun dulu sampai sekarang tuan-tuan masih ingat. Tok guru tuan-tuan Dengung dua harakat Dia jentik telinga kita Aku kata dengung, dengung, dengung Sampai sekarang tuan-tuan bila jumpa ayat tu Ayat ni aku kena jentik Pasal tak dengung Kecil-kecil dulu kita duduk di kampung Tok kita kata Ha Deng Jangan lalu rumah Nek nak, lo. Nek nak tu Nek tu belah hantu raya Kita dengar Opah kita pesan Jangan lalu depan rumah Nek Nak di kampung ni yang rapi. Sebab Nek Nak ni belah hantu raya. Bila 40 tahun dulu, opah kita cakap. Sekarang bila tuan-tuan balik ke kampung ni yang rapi, tuan-tuan tengok rumah Nek Nak tu dah buruk sangat. Tuan-tuan ingat apa? Tuan-tuan sekarang pesan pada anak tuan-tuan. Jaga-jaga, jangan tengok terus tengok depan je, jangan tengok kanan. Kenapa ayah? Rumah tu belah hantu. 40 tahun dulu sampai sekarang masih ingat lagi itulah kekuatan telinga itulah kekuatan telinga sebab itu telinga ini termasuk dalam pancaindra. indera telinga, mata, lidah, kaki, tangan dia tak masuk perut perut bila makan habislah tetapi telinga dia akan mendengar sampai bila-bila ingatan dia dia takkan buang ingatan itu sebab itu apa yang kita dengar sama dengan apa yang kita cakap. Dosa mengumpat adalah sama dengan dosa mendengar mengumpat. Saya mengumpat. Dia tu tak padan dengan boroi, tak sedang diri. Nama dia mengumpat. Tuan-tuan pun hangguk dia. Tuan-tuan juga dikira mengumpat. Tuan-tuan tak boleh kata. Bukan aku mengata. Ustaz Qazir yang cakap. Dialah berdosa. Aku dengar ayat. Dah kita serupa. Dua-dua serupa. Baik tonton empat sekali. Puas hati.